ada satu komponen elektronik yang penting, kita panggil dia sebagai transistor. Okay, basically transistor ni, kalau kamu belajar semiconductor diode, dia ada dua junction kan? PN junction, betul? Kalau transistor, dia ada tiga. Dia ada dua jenis, NPN dengan PNP. Okey, jadi dalam bab ini, kamu perlu tahu beberapa perkara. Pertama, kamu kena tahu. Okey, learning outcome dia ialah pertama, kamu kena tahu type of transistor. Okey, ada dua nanti. NPN dengan PNP. Kamu kena tahu the difference between PNP dengan NPN. Lepas tu, kamu akan belajar kedua ialah formula yang terlibat. Okey, formula ada current amplifier, pembesar arus dengan potential divider, pembahagi potensi. Okey, dan yang ketiga ialah aplikasi ataupun uses of transistor. Uses of transistor. Okey, dalam uses of transistor, kamu belajar pertama act as a switch. Dia bertindak sebagai switch, automatic switch. Okey, yang kedua, transistor sebagai current amplifier. Okey, dan yang terakhir ialah transistor as potential divider. So ada dua nanti belajar, dua, LDR dengan thermistor. Perkataan-perkataan ini sangat pelik ya untuk kamu dengar. Betul tak? Ke tak pelik? Okey. Jom kita tengok transistor. Okey, so transistor ni dia ada tiga kaki. Okey, ada tiga kaki. Kaki C, collector. Nampak ni ada, ada tiga kaki kan? Ni ada tiga kaki. Satu, dua, tiga. Okey, tiga kaki ini kebiasaannya. Sini ialah collector. Sini ialah emitter. Sini ialah... Sorry. Ujung sekali collector, base dengan emitter. Tapi tak kesemuanya transistor ni sama kakinya. Kamu tengok ada nombor-nombor kat sini kan? Betul? Betul. Okay, setiap manufacturer dia ada spesifikasi yang tersendiri. Jadi kamu, dia akan, kamu Google nombor ni contohnya kan, dia akan keluar data sheet. Berkaitan dia punya kaki, berkaitan dia punya limit temperature, dia punya voltage, working voltage, macam tu. Tetapi kebiasaannya untuk transistor, untuk me-on dia, kita ke dalam lingkungan 0.7 volt. Okey, jom kita tengok type of transistor. Ada dua. Yang pertama ialah NPN. Okey, dan yang kedua ialah PNP. Kalau 5P tahun lepas, dia buat macam ni. Nani pulang nani. So, tahun ni kamu buatlah sendiri. Yang ni pulang nani pulang. Begitu. Okey,
So NPN, okey, beza dia yang pertama ialah susunan dia. Okey. Jadi kalau NPN ikutlah apa huruf tu. Dia susun N di collector, P di base dan juga N di emitter. Susunan dia. Berbanding PNP, ikut susunan dia. P di collector, N di base dan P di emitter. Okey. Dan seterusnya ialah current itu masuk atau keluar. Okey. Current dan masuk dan keluar ini always di emitter. Okey. B ke emitter. Kalau NPN transistor, current itu daripada base ke emitter. Okey. So dia keluar daripada base keluar ke emitter. Berbanding PNP daripada emitter dia masuk ke base. Boleh. Jadi the arrow in the symbol shows the direction of the current B to E. Dia daripada B base pergi ke emitter. Kalau PNP current daripada emitter pergi ke base. Okey, tu beza dia. Boleh. Setakat ini boleh, sir. Boleh, tiada masalah. Okey. Okey, jadi setiap kaki ini ada fungsi dia. Kita tengok sini. Okey, yang pertama, emitter. Emitter supplies charge carrier to the collector. Okey, base pula fungsi dia to control the flow of charge carries from emitter to the collector. Dan fungsi seterusnya collector ialah receive charges carrier from the emitter. Okey, jadi kamu tengok tu, fungsi emitter ialah supply charge carrier to the collector. So emitter ni fungsi dia adalah supply charge carrier to the collector. Okey. Dan base ini fungsi dia adalah untuk control berapa banyak charge itu akan pergi ke emitter. Sorry, from emitter. Itulah from emitter to the collector. And collector, fungsi dia adalah menerima charge tu from the emitter. Okey, macam pipe. Air, pipe. Kamu on air tu. Okey, bila kamu on air, okey, kamu pernah tak siram bunga, lepas tu kamu kecik-kecikkan dia punya kepala pipe tu. Ni pipe. Pernah. Ah, pernah kan? Okey, seolah-olah yang supply air itu ialah emitter. Yang dari pipe tu emitter. Tangan kamu tu bertindak sebagai collector. Sebab kamu nak kontrol bilangan air yang keluar daripada pipe tu. Dan yang keluar daripada pipe tu ialah maksudnya collector. Salah ya. Silap. Base. Tangan kamu tu base untuk kontrol berapa luas air tu boleh keluar. Dan terkeluarlah air tu dikolek oleh bunga tu contohnya. Itulah collector. Boleh? Analoginya seperti itu. Boleh. Boleh. Boleh, sir. Okey. Sekarang kita tengok transistor circuit. Ini transistor circuit. Okey. Jom kita tengok NPN dengan PNP. Sama tu. Okey, kita tengok ayat pertama. When the switch is open, bulb at 1 does not light up as the circuit is incomplete and the base current IB is 0. Okey, memanglah kan? Okey, bila ini open, tiada current lalu di IB, maka transistor tidak on. Okey, konsep dia, bila ada current lalu di base, maka the transistor is on. Mood on. Transistor on. Macam tu. Tu konsep dia. So
Sekarang, kalau dia terbuka macam ni, ada tak current lalu dekat IB? Tiada kan? Tiada. Tiada. Maka transistor tak on. Bila transistor tidak on, maka circuit kedua ini tidak boleh on. Bila tak boleh on, maka L2 pun tidaklah menyala. Sebab tu, bulb L2 does not light up although the collected circuit is complete because the transistor is not turned on and the collected current is zero. Walaupun circuit ni complete, ada bateri, maksudnya boleh mengalir kan? Tetapi dia tidak on. Kenapa? As long as selagi mana transistor ini tidak berada di mode on, maka current tidak boleh flow di collector current. Boleh? Boleh. Okay. Boleh ulangkan. Okay, yang ketiga. When the switch is closed, bulb L1 is dimmer because RB has a high resistance and the base current is very small. Bulb L2 light up very brightly because the collector current IC is large compared to the base current. Okay. Base current ni dia kecil sahaja sebab kamu tengok bateri dia guna satu je. Berbanding sini bateri dia dua, betul? Jadi IB ni lebih besar daripada IC. Okay. Lepas tu, a small base. Tengok ni pula. A small base current can produce minimum voltage BE to turn on the collector circuit. Bila current IB ni lalu, maka VBE ni minimum voltage. Dia ada minimum voltage. Macam saya cakap tadi, berapa nilai VBE kebiasaannya? 0.7. Ya, betul. 0.7 volt. Bila mana IB ni on, sampai je dia dapat menghasilkan 0.7 volt, maka transistor tu boleh mode dalam mode on. Okay, the base current can control the flow of the collector current. This enables the transistor act as a switch. This seolah-olah switch lah. Bila mana dia tu IB ni ada, baru circuit ni on dan kan, betul tak? Kalau IB ni tak ada, circuit ni tak on. Maka dia macam switch lah, macam kamu switch on the lamp, kamu on, lampu tu on. Kamu off, lampu tu off. Macam tu. So, itu membuktikan bahawa transistor ni boleh act as a switch. Okay, the resistance at the base RB is large to limit the base current IB so that the transistor will not become too hot and burn. Ini soalan SPM. Dia tanya, what is the function of resistor RB? Apa fungsi dia? Jadi ini fungsi dia. Fungsi dia adalah to limit the base current so that the transistor will not become too hot and burn. Okay, boleh? Boleh. Okay, dah. Ini adalah hujah berkaitan transistor as a switch. Transistor as an automatic switch. Okay. Transistor function. Okay, next kita pergi pula. Transistor function as a current amplifier. Macam kamu cakap di microphone, kamu cakap macam biasa je kan? Tapi boleh satu dewan dengar. Maka dia guna apa benda tu? Amplifier. Dia guna transistor lah. Transistor as an amplifier. Dia besarkan current tu. Okay, so basically dalam hujah tadi tu kita dah cakap kan, small IB current akan menghasilkan large IC current. Okay, so boleh buat eksperimen kalau kamu berada di matap malangnya. Kamu tak berada di matap. Okay, jom kita tengok. Daripada aktiviti ni, okay, so aktiviti ni dia nak study the use of transistor as a current amplifier. So, dia ubah-ubah resistance dekat sini. 1.2, 3.9, 4.7, 6.8, 8.2. Kenapa dia ubah resistance kat sini? Value of resistance kat sini. Kenapa dia ubah? So, dia mahu tu nilai IB. Betul. Dia nak kawal nilai base current kan?
Jadi bila dia kan function sini kan untuk mengawal IB kan. Maksudnya kalau tinggi nilai dia, IB-nya makin rendah lah kan, begitu. Faham? Jadi bila dia buat eksperimen, bila dia buat eksperimen, dia dapat graf macam ni. So graf ni, IB dengan IC is directly proportional. Tetapi, kamu tengok, small IB ni nilai pada nilai 0.5, nilai IC sudah berada di 78. Nampak tak? Sikit je IB ni lalu, tetapi dia boleh menghasilkan IC yang sangat besar. Okay. Jadi daripada gradient ni, kita boleh daripada gradient, kita akan dapat satu nilai iaitu nilai beta. Beta ni adalah nilai amplification factor. Okay. So, formula yang pertama yang kena tahu ialah formula beta sama dengan nilai collector current bahagi dengan nilai base current. Okey, nak tengok berapa dia amplify, berapa nilai dia dibesarkan. Jadi, contoh kalau kita kira gradient ni kan 78 tolak 0 bahagi 0.5 tolak 0 dapat 156. Tak ada unit lah sebab miliampere per miliampere. Kita dapat beta sama dengan 156. Apa maksud beta 156 ni? Dia kata, this means that a change of 1 mA in the base current will cause the change of 156 mA. Jadi setiap satu perubahan di sini, jadi contohlah 1 mA. Berapa nilai di sini? 156. Ya, pandai 156. Tiba-tiba pergi 2 mA. Berapa nilai di sini? Darab 2. Ah, darab 2. Berapa? Tiga satu dua. Tiga satu dua. Berapa? 312. Thank you. 312. Ah, itu maksud beta tu. Setiap perubahan 1 mA akan menghasilkan berapa mA di collector current. Okey, boleh? Jadi di sini konklusinya ini. Konklusinya ini. A small increase in the base current will cause a big change in the collector current. Jadi, transistor can function as a current amplifier. Okay, boleh? Boleh. Okay. Okay, ni pula. Yang ini ialah transistor as potential divider. Okay, kalau ada soalan tanya. Okay. Okay, kamu tengok sini info gallery ni. The minimum voltage VBE to turn on silicon transistor is and germanium transistor is 0.7 and 0.3 respectively. Nampak? Lain jenis transistor, lain dia punya VBE. Okay? VBE ni selain orang panggil VBE, kita panggil turn on voltage ataupun threshold voltage. Okay, jadi kalau kita guna, dan kebiasaannya kita guna silikon lah. Silikon apa tu? 0.7. Kalau germanium 0.3. Okay. In a transistor circuit, okay, kita tengok pula potential divider. So macam mana kita nak tahu dia potential divider? Kamu tengok sini, kita ada V input daripada bateri dibahagi kepada dua. So dibahagikan oleh siapa? Oleh R1 dengan R2. Maksudnya voltage ni dibahagi kepada dua. Dia jadi V1, dia jadi V2. Ah, macam tu. Itu yang namanya potential divider. Pembahagi potensi. So potensi daripada bateri ni dibahagi kepada dua. Oleh siapa? Oleh resistor. Okay. In a transistor circuit, the power supply or battery will supply a fixed potential difference. The transistor require of potential difference which is more than the minimum voltage for it to function.
To acquire this small potential difference, a potential divided circuit can be used. Okay, basically apa yang dia cakap tu saya cakap tadi lah. Okay, jadi as the same current flowing through the both resistor, the relationship between the voltage and the resistance is shown by the following equation. So, formula yang kedua yang kamu kena tahu ialah VR sama dengan R2 over R1 plus R2 darab dengan Vin. Okay, jadi macam susah sikit nak ni. Jadi macam ni. Kalau kamu nak kira potential divider di R1, dia akan sepatutnya formula asalnya ya dia jadi macam ni. V1 over V total sama dengan R1 over R total. Ah macam tu. Kalau kamu nak kira V2, V2 over V total sama dengan R2 bahagi dengan R total. Ini yang saya dah simplify kan lah. Ah macam tu. So ingat ni pun tak apa yang merah. Okey. Ha ya. Yeah. Kenapa R2 dia mesti dibahagi? Dia bagi dua. Mana yang ni R total? Ya. R1 R2 tu. Maksudnya yang mana yang ni? Kalau kalau V1 guna R1. Jadi formula ini akan menjadi V1 over V total sama dengan R1 bahagi dengan R1 plus R2. Samalah juga dengan V1 sama dengan R1 over R1 plus R2 darab dengan V total. Sama dapat balik sini. Okay. Boleh? Boleh. Okay. So, dalam potential divider, dia boleh bertindak sebagai automatic switch. Okay, jom kita tengok. Ada dua lita yang kamu kena belajar. Lita pertama ialah LDR. Ni L, light depending, sorry, light dependent resistor. LDR. LDR. Bukan long distance relationship, ya. Tiba, LDR is hard. Gitu. Okay, perlukan 2 minit. Sambung je, saya. Sambung je, okay. Okay, jom sambung. LDR. Minister yang minum air. Okay, light dependent resistor, LDR, is a type of resistor. Okay, so pertama kita tengok dulu dia punya configuration. Ini configuration untuk LDR. Light dependent resistor. Okay, so macam tadi juga ada juga ada juga resistor di sini. Apa function resistor di sini? Untuk kecilkan nilai IB tu. Ya, mengawal nilai base current. Okay. So, light dependent, nampak tak? Dia bahagi kepada dua. So, ini 6 volt ni dia bahagi kepada dua. R di atas dan juga LDR di bawah. Okay, jom kita tengok working principle. Kamu kena tahu working principle dia. Kita go through satu-satu ayat. Like LDR is a type of resistor, it resistance change with its intensity of light. So kamu kena tahu konsep dia. LDR resistance value is high when the light intensity is low and vice versa. Jadi resistance LDR ni tinggi apabila gelap, low light intensity. Macam ni lah. Kita buat dark je. Okay. LDR ni dekat mana? Okay. Kamu perasan tak dekat rumah kamu, lampu jalan tu, bila dia gelap, dia automatically on. Bila cerah, dia tutup dah lampu tu. Betul tak? Betul.
Ah, itulah dia guna ni lah, LDR lah di lampu rumah kamu tu. So, lepas ni kamu terang dekat mak kamu, mak tahu tak dia guna apa? Dia guna LDR. Barulah mak kamu bangga, rasa macam berbaloi hantar anak aku pergi. Marisum. Lepas tu mak kamu dah tak minta tolong dah time kamu kelas. Gitu. Ya. Yeah? Kenapa dark baru dia berfungsi dengan baik? Bukannya dia dengan cahaya kah? Okey, jom kita tengok. Dia ada kaitan dengan resistance. Okey. In the dark, LDR resistance is very high. Based on the concept of the potential divider, voltage across LDR, VLDR will increase. Okey, pak di sini apabila resistance dia tinggi, voltage LDR akan tinggi. Okey. Bila when the VLDR value exceed the minimum voltage across B dan E, apabila VLDR ni contoh sampai je 0.7 volt, the base current will flow. Ha, kamu tengok sini. Jadi, pertama kalau kamu jawab essay kena cakap dulu. Bila dalam keadaan gelap, ni markah penuh ni kalau buat esen. Bila dalam keadaan gelap, LDR resistance very high. Guna kamera. In the dark, okay, LDR resistance is very high. Okay, markah pertama. Okay, yang kedua, based on the concept of the potential divider, voltage across VLDR will increase. Okay, lepas tu, bila mana VLDR ini exceed the minimum voltage across B dan E, base current IB will flow and turn on the transistor. Okay, this condition cause the high collector current to flow in the collector circuit and the bulb will light up. Ha. Bila dah malam, LDR punya resistance tu tinggi. Okay, jadi jom kita tengok. In the dark. Okay, apa yang berlaku in the dark? Poin pertama tadi apa? Bila in the dark, resistance LDR become? High. High. Apabila resistance LDR become high, apa yang ujah kedua kalau nak jawab esen ni? VLDR will increase. Okay, when increase. Okay, lepas tu dia kata when the VLDR exceed the minimum voltage across V dan VBE. Dan ketiga, apabila VLDR lebih daripada nilai VBE, maka IB akan flow. Bila IB akan flow, transistor will turn on. Okay, so apabila transistor will turn on, current will flow. Will flow to the collector. Bagi simple je. Bila turn on, IC can flow. Okay. Lepas tu, the bulb will light up. Sebab IC ni dah boleh lalu kan current. So, current dah boleh lalu. So, bulb pun will turn on lah. Ni point penting untuk kamu dapat markah dalam essay. Boleh? Sir, yang exit minimum tu sir yang 0.7 tu kah? Ya, yeah, betul. Kalau guna silikon transistor 0.7, betul. Boleh? Boleh. Okay. So basically konsepnya ialah, okay, current bila dia lalu sini kan, dia boleh pecah dua kat sini. Tapi bila transistor ni tak on, dia tak boleh lalu sini. Okay, dia pun lalu sini. Okey, pada siang hari, light resistor ni, resistor dia tinggi. Apa yang berlaku? Voltage pun tinggi. Pada siang hari, LDR
punya resisten tinggi ke rendah? Rendah. Rendah kan? Jadi sebenarnya dia lalu sini, dia pun lalu sini. Macam tu. Dia tak lalu pun bak ni. Kan? Sebab sini resisten rendah. Okey, lepas tu, okey, pada malam hari, dia lalu sini, lalu sini, lalu sini, okey, pergi sini. Dekat sini, dia akan pilih LDR ni, atau dia LDR ke 1 kilo ohm. Sekarang ni, bila malam hari, LDR punya resisten? Tinggi. Tinggi, dia akan lalu jalan yang mudah. Dia lalu jalan yang mudah. Lepas tu, nampak tak ada IB current. Bila IB ada IB current, the transistor is switch on. Jadi current pun boleh lalu sebab dah on. Nampak? Bulb pun light on lah. Macam tu konsep dia. Boleh? Oh, ini kalau malam lah kan, sir? Ya, betul kalau malam. Kalau siang dia lalu sini. Oh. Kalau siang dia lalu sini. Dia tak on sini. Okay, macam tu. Okey, boleh? Okey, saya nak tanya. Habis tu, macam mana kita nak nyalakan lampu pada waktu siang? Kasih. Oh, buang dia punya transmitter. Buang ni. Jadi dia turn on sahaja. Tak boleh. Contohlah kita nak buat lampu tu siang on, malam off. Macam mana? Buang LDR. LDR tu kat saya? Buang LDR. Tidak. Buang switchnya. Buang switch tu? Tidak. Buang bateri. Lagi-lagi. Cuba lagi. Resistennya? Kita ubah LDR tu pergi atas. Beta je. Okey. Kalau LDR tu di atas, kamu bayangkan LDR tu sekarang di atas. Sekarang kamu bayang LDR tu berada di atas. Ni resistor biasa. Okey, jom kita tengok. Okey, pada siang LDR dia lalu sini, dia lalu sini. Dia tak on kan? Sini. Okey. Pada waktu siang, resisten tinggi ke rendah? Rendah. Rendah. Rendah kan? Rendah dia boleh masuk sini. Oh. Mana dia waktu siang? Oh. Boleh? Boleh. Kalau malam? Kalau malam, okey, kalau malam di sini, sekarang resisten malam tinggi ke rendah? Tinggi. Tak boleh lalu. Tak boleh lalu dah. Dah hidup lah dia, sir. Tak hidup lah waktu malam. Siang hidup lah. Sebab dia tukar kedudukan LDR tu. Dia one flow je kat sir. Ya. Dia kan DC, one flow je lah. Okay, tengok pula. Dia kata, under the bright condition, the resistance of DR is low. Thus, VLDR will decrease when the value of VLDR is less than the minimum voltage across B dan E, no base current, no IB. Okay, this situation cause the collector current is not flow and the bulb is not light up. Basically, daripada kalau ini in the dark, kalau in daylight, Okay, yang pertama, VLR, LDR rendah kan? Okay, dan VLDR pun decrease. Rendah, decrease. Pada keadaan ini, VLDR lebih kecil daripada VBE. Maka IB not flow. Bila IB not flow, transistor off. Maka IC cannot flow. Macam tu sahaja. Dia punya flow kamu nak jawab AC tu. Okey, jom kita pergi satu lagi alat iaitu thermistor. Thermistor in a heat control switch. Okey, so basically thermistor ni dekat mana? Dekat termos. Dekat termos. Okey, thermistor ni ada dekat tu. Bila ada di asap dia, dia krik. Tiba bunyi. Boleh kat tengah balik yang tadi sedulis tu? Apa nak? Mau tengah balik yang sedulis. Yang ini nanti saya share dalam grup.
Okey, dah tengok. Nak dah screenshot. Ana? Dah sir. Ya, yes, saya. Yes. Okey, nanti saya share ni dalam grup ya. So ini mudahnya untuk kamu jawab isi poin-poin penting. Okey. Next, termister pula. Okey, jom kita tengok termister. Okey, konsep termister. Kita tengok. Kalau tadi LDR dia detect light, kalau thermistor dia detect temperature. Jadi kamu tengok sini. The resistance is high under room temperature condition. Jadi pada low temperature, resistance thermistor tinggi. Okay. Jom kita tengok. As the surrounding temperature increases, the resistance become low. Okay, so bila temperature tinggi, bila dia detect asap atau dia detect api, resistance jadi low. Okay, apa yang berlaku? The voltage across the thermistor decreases based on the concept of the potential divider. When the voltage across the thermistor decreases, the voltage across the VR will increases. When the value of VR exceeded the minimum voltage across VBE, the base current will flow and the transistor will turn on. This situation will result in a high collector current flowing the circuit causing the bulb to light up. Okay, jom kita buat nota ringkas macam ni. Ini ialah LDR. Ini untuk LDR. Macam mana saya nak tulis ni ya? Nanti kamu jangan keliru ah. Ni LDR. Okey, yang ini termistor. Okey. So macam mana flow dia tadi? Okey, dia cakap pertama apabila temperature tu meningkat, resistance of thermistor menurun, betul? Betul. Okey. So apa yang berlaku apabila resistance menurun? V across thermistor, T ni thermistor tau. Nanti kamu ya. Okey, thermistor sebuah huruf kecil. Temperature huruf besar eh. Jangan keliru. Thermistor. V thermistor rendah. Apabila V thermistor rendah, V across R akan meningkat. Okey, so bila V across R meningkat, apabila VR melebihi nilai VBE, apa yang berlaku? IB akan flow. Bila IB flow, transistor on. Current flow. Bila transistor on, IC will flow. Okay. Boleh? Faham ya? Kamu kena terang satu-satu dalam AC tu nanti. Okay, basically dia macam ni. Okay, current lalu, dia pun terpecah sini. Tak boleh lalu sebab transistor tak on. Gate tu tak buka. Macam kamu nak masuk mata tapi gate tak buka. Okay. Lepas tu, okay, current lalu sini. Sini gate tak buka. Okay, tu terus pergi termistor. Okay. Pada suhu biasa, suhu bilik, resistance tinggi, betul? Betul. Jadi bila resistance tinggi, tak boleh current flow kan? Ya. Okay. So sekarang bila ada api dekat sini, tiba-tiba ada api. Okay. Kalau ada api, resistance jadi rendah, betul? Betul. Okay. Sekarang current lalu. Current lalu sini tak on lagi sebab gate tak buka. Dia pun lalu sini. Sekarang resistance dah rendah. Boleh lalu tak? Boleh. Boleh lalu, dia pun lalu sini. Sekarang dia akan pilih nak ke kanan ke nak terus, nak ke kiri ke nak terus. Okey, dia akan pilih terus sebab T
sini VR, tadi kan kita dah cakap kan, VR akan meningkat, jadi resistance dekat R ni meningkat juga kan. Jadi current akan pergi sini, tengok ada current flow di IB. Bila current flow di IB, maka transistor switch on. Okey, dia pun lalu. Sekarang dah boleh on, dia akan pilih laluan ke sini. Dah on dah. Okey, konsepnya macam tu. Faham? Faham, Zah. Faham. Okey. So, itulah. So, kenapa dia pilih yang 1 berbanding 10 tu yang tadi? Yang ni? Yeah. Kenapa dia pilih 1 berbanding sini? Sebab sini resistennya meningkat sudah. Okey. Boleh? Boleh. Okey. Jom kita tengok contoh-contoh soalannya. Okay, figure 5.20 shows the symbol for an electronic device. What is the name of the electronic device? Saya nak panggil nama. Sekejap. Vanessa. Mama. Vanessa? Dia masak ayam kicap tu. Astaga. Vanessa, kenapa kamu masak dalam kelas? Dia masak ayam kicap untuk suaminya, sir. Kenapa suaminya? Ditampan. Iya. Mana Vanessa ni? Memang tiada kah? Oh, dia keluar sudah. Eh, hello, tengok TikTok ya. Ada betul benda tu. Masya-Allah. Ana? Eh, bukan tengok TikTok se Ana, ada orang send tadi. Okey, Ana. Oh, kamu punya ringtone. Ringtone kah? Yes, okay, Ana, jawablah soalan satu ni. A, what is the name of the electronic device? Transistor kan, sir? Yeah, transistor. Okay. What is the function of terminal X? Terminal X ni terminal apa? Emitter. Okay, apa fungsi emitter? Supplies charge carriers to the collector. Thank you. Good. Okay. Figure 5.21 shows a transistor circuit which consists of two circuits, namely circuit A dengan circuit B. When the switch S is closed, bulb P is slightly dimly while the bulb Q lights up brightly. Okay. Name circuit A and circuit B. The circuit A. Aziz? Ini so yang circuit A tu base circuit kan? Okay, B? Collector. Satu control circuit. Nama circuit A ialah control circuit. Dia yang control kan. Circuit B flow, untuk flow kah? Untuk switch on. Base circuit. Circuit A name di, circuit B collector circuit. Iya. Yakin? Sebegitulah sih. Ya kali se. Di out bukan kah? Okey, se nak take tu kejap. Kamu cari jawapan untuk ABC eh. Okey, so. Saya nak pergi toilet je. Okay, sir. Semoga dipermudahkan urusan. Apa gila ni? Dia tiga bit. Iyalah, bukan kolektor kah? Dia tiga bit. Aduh. Okay, Ana. Aku pasang Insta story. Habislah nak akan ikut. Ini record. Gila. Dia apa? Dia tu. Apa gila ni? Bukan kolektor. Macam. Kau tak nak kolektor tu apa gila? Aku ingat ML gila. Skin kolektor. Okay. Kau memang.
Aduh, cukup. Apa beza NPM? Lupa semua tadi, aku aja. Iya, Cok. Aku gak tahu pun nama tadi. Dia pengkaran selo ya. Dirakan guys, dirakan. Oke, okay, saya kembali. Oke, se. Oke, apa jawabannya? B itu current flow kan, se? Hah? Sekut lah, sekut-sekut. Litar. Tak jumpa? Oke, okay, biarlah saya bagi tahu. Name circuit A, name dia ialah control circuit. Wah. Kenapa sih? Dia yang control kan? Sama ada transistor tu on ke tak on ke, betul tak? Macam mana dia tahu sih? Macam mana dia tahu? Macam mana dia tahu dia yang control? Ya yes, sih. Kan saya cakap tadi, kalau ada IB, dia on. Kalau tak ada IB, dia tak on. Oh, iya, iya. Mana ada tulis IB-IB situ? Ada resistant kat situ. Sini dah IB-nya. Sini IC. Sini IE. Memang tidak baik kat situ. Ha? Dia bagi begitu je. Tidak. Ya. Okay, circuit B namanya ialah main circuit. Circuit utama. Boleh? Okay, lagi satu saya nak bagi tahu formula. IC sama dengan IB tambah IE. Hasil tambah. Okey. Jom kita tengok soalan objektif. Diagram 1 shows the symbol for NPN transistor. Electrode PQR. Okey. Tenang, Amin. Lip kali dia sih. Hello, Amin. Biarlah saya wakilkan homeroom sih. Tidur kan? Haha. Saya dapat rasa dia tidur ni. Fazli Nail. Ha, Fazli ni dia senyap-senyap je. Fazli, ya, apa jawapannya? B. Betul tak Yahya? Betul, sir. Pandai. Okey, saya nak panggil Zainul. Jawab soalan dua ni. Zainul, mana Zainul? Ya, sir. Apa jawapannya nombor dua ni? Jap, sir. Jawapannya A. A, pandai. PNP. Sebab dia masuk kan, dia pulang. PNP, pulang nak, pulang. Kalau NPN nak, pergi nak, dia keluar rumah. Wow. Okey, seterusnya, nombor tiga ni, saya nak panggil orang lain pula. Ain. No, Ain. Mana Ain? Mic-nya tak hidup, sir. Ya, Rosa. Oh, ya, hello, chat lah chat. Ain chat. Jawapannya Ain. Mana Ain? Dia tengah tulis jawapan kali. Dia tengah baca kali se. Oh. Yes, sir. Which statement about the transistor is correct? Has two electrodes. Ya meh? Salah. Tidak. D kan? Bukan D ke sih? Dadu. Yeah. Okay, dia bukan two electrodes, dia three kan? Yes, sir. Act as a full wave rectifier. God. Full. Okay, kalau nak menghasilkan full wave rectifier, kita guna apa? Transformer. Diode. Transformer apanya. Berapa diode kita guna untuk full wave rectifier? Oh. 4 diode. Thank you. Has its own internal energy supply. Salah kan? No. Siapa yang ada own internal energy supply?
Dayun. Siapa, okay, siapa yang dia, dia, apa namanya ni? Store charge fungsi dia. Siapa, apa nama alat tu? AC. Capacitor. Okay, maka jawapan dia function as an amplifier. Yeah. This there is amplifier. Push. Okay, nombor lima. Nombor lima ni, saya nak last-last. Yani. Yani. Tak nak lah, Nabil, Nabil. Yeah, Nabil. Nabil Raiden. Nabil bangun, Nabil. Nabil bangun, Nabil. Dikati ni. Last tanya saya tu. Jangan tidur. Nombor lima ni, apa jawapan kamu? An NPN transistor is connected and which of the following is correct? Jap. Saya rasa jawapannya adalah A, sir. A. Nabil jawab A. Yes, betulkah? Betul ke? B. Okay, A. Saya nak tahu verification daripada Luqmanul Hakim. Oh, Luqman. Betulkah jawapannya A, Luqman? Kamu setuju? Tak tahu, sir. Setuju. Tak tahu? Setuju. Kenapa kamu tak tahu? Tak faham, sir. Tak faham? Kenapa kamu tak tanya? Nah. Okay, Aiman Izzuddin. Betulkah jawapannya A? Luqman? Kamu dengar ini elok, eh? Kamu tak faham. Okay, sir. Aiman Izzuddin, apa betulkah jawapannya A? Jap, sir, jap, sir. Tapi kan saya rasakan, sir. Kalau sir kenal banyak orang lain, maksudnya salah satu kan, sir. Mana? Tak semestinya. Saya nak verification je. Kalau B, sir. Mira jawab B. Okeylah, kita tulis nama. Raiden jawab A. Mira jawab B. Okay. Luqmanul lagi best. Dia jawab dia tak faham. Luqmanul, kenapa kamu tak faham? Apa yang kamu tak faham? Kenapa si jawapannya? Si. Si. Okay, Luqmanul jawab C. Dia main sebut ke? Dia fikir ni. Aiman Izzuddin terus senyap. Si Aiman D. Siapa jawab? Tak jawab. Siapa jawab? D. Si Aiman D. Dia dadu. Dadu. Siapa? Dadu. Semua ada jawab masing-masing. Okey, siapa jawab? D. Si Aiman, sir. Ya, ikut yang sir. Ada sedia, sir. Mana Aiman Izzuddin ni? Bangun. Sini, sir. Bangun. Ini sir, saya di sini. Ya. Saya nampak kamu di situ. Masak je, sir. Apa jawapan kamu? Mana jawapan B, sir. Kamu? B, sir. B, bola. Dia jahit sabar. Bola. Oh, di game mirror. Waduh. Cip cip. Widi. Mantap bahasa. Iman. Resep bun, ibunda, bunda tah. Okey. Jawapannya ialah C. Gila. Luqman. Gila. Sama sebenarnya. Saya jatuh bagi cen kamu. Bapak. Oh, hebat Luqmanul. Mantap lah. Kan I. Kenapa sih? Sama dengan IB tambah IE. Jadi IC paling besar. IE dia lebih daripada IB. IB paling kecil. Ada dalam buku. Mestilah kamu tu tak nampak. Dalam buku. Tu nampak tu? IB lebih kecil daripada IC, lebih kecil daripada IE. Salah ya. IE paling besar, sir. IE, sir. Masya Allah. Nah, sir.
I love you. Maafkan kekhilafan, sir. Jadi jawapannya ialah... Bola! Bola! Sakit tu, Pekop. Sakit tu. Pekop betul. Kacan kalau... Jawapannya memang A. Ya ampun, kenapa nak lepas sini lah? Nampak tak? Saya pun dah pening. Betul-betul. Sesilat tadi. Macam mana boleh begini ni? Bukan A lah. Betul lah A lah. Betul. Okay, jawapannya A lah. Paling besar di IG. Kenapa boleh begitu? Mesti lepas ni D. Itu salah formula ni. Sir, bukan dia. Tolong, sir. Bukan D ke, sir? Baik, teacher YM, sir. Anak-anak YM, kita pun tahu. Tapi serupa je. Entah, mas. Dah, kita Google. Sir, oh, sir. Mesti lepas ni D, sir, namanya. Sir. Saya. Bukan... magnitude of IB tu dalam circuit tu increase kan, jadi dia kasi tunjuk lah yang small increase dalam IB tu cause apa menyebabkan ketinggian. Wow, betul. Wow, macam ni Aziz, ulang balik Aziz. D kan jawapannya. Macam dia punya magnitude of semua IB tu dalam increase, jadi dia kasih tu jadi itu bermakna yang ada small increase dalam IB tu yang menyebabkan katan IC, jadi IC. Emitter current tu wujud lah. Ya kan tu? Ya. Jadi apa cek? Aduh, eh kan tu? Boleh tu Zik. Apa cik tahu? Betul, jawapannya A. Macam mana buat tu? Sir, tapi ni bukan PNP. Macam mana buat dia boleh begitu? NPN kan, sir? NPN. Betul. Satu sama formula tadi. VPN. Betul ke? Oh, VPN kan ni? Formula ni bukan IC sama dengan IB tambah IE. Itu salah eh? Kamu betulkan balik. Tadi kamu lupakan apa sahaja tadi. Okey, anak-anak, ini formula yang ketiga, IE sama dengan IB tambah IC. Okey, jadi paling besar current ialah ini, paling besar current ialah IE. Betul lah, paling besar IE. Jadi IE lebih besar daripada IC, lebih besar daripada IB. Okey, ataupun IB lebih kecil daripada IC, lebih kecil daripada IE. A lah jawapannya. Ya, jawapannya A. Nabil betul. Nabil. Okey, maafkan kekhilafan dari sir, tersalah formula dan tersalah konsep. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Ada apa-apa nak tanya? Ada? Tiada, sir. Apa beza BE dengan IB? Apa? BE dengan IB. BE dengan IB? Ya. Total kan? BE itu... Mana kamu jumpa ni, Yaya? Kena ada ke bagian yang yang LDR ke? LDR ke yang satu lagi? VBE tu ke? Itu. VBE tu voltage ni kan, VBE ni kan? Ni kan VBE kan? Mana VBE tadi? Bagian nota kan? Inikah VBE? Itu. VBE adalah voltage across ammeter dan juga base. Kalau V
Itulah. Oh. Okey, menjawab tak soalan? Jawab. Okey, beres. Ada soalan lagi sebelum kita habiskan kelas? So, si Mira ada tulis tanya soalan di ruangan komen. Okay, thank you. Dia, jangan saya baca. VBE lebih besar daripada VCE. Kita basically tak cakap tentang VCE. Okay? Kita hanya cakap kalau untuk LDR tu kita hanya cakap berkaitan VBE sahaja. Okey? Tak payah fikir VCE tu. Okey, sir. Gitu. Gitu. Okey, dah. Itu sahaja. Jadi kamu perlu buat Mira, nanti bagi saya kehadiran eh. Okay, sir. Thank you. Kamu kena buat tutorial 9.3. Tukarlah nama. 5.3. Okay, boleh? Kalau ada masalah, sila PM, sir. Sir, kuis nanti hari Jumaat senang kah? Okay, untuk kuis ada 30 soalan objektif. 35 minit soalan electromagnetism. Dah ada subjektif ke, sir? Apa soalannya, sir? Tak ada subjektif. Apa soalannya? Yang flaming-flaming kata, sir. Ya, flaming-flaming. Flaming left hand rule, flaming right hand rule, solenoid, Lenz's law, Faraday's law. Transformer. Oh, semua objektif, sir. Objektif. Alhamdulillah. Apa-apa? Apa-apa? Tembak tembakan dingin. Apa-apa? Dah ada subjektif kan, sir? Ya, dah. Mau tembak-tembak, sir. Janganlah tembak-tembak. Jawab berdasarkan ilmu. Ilmu fizik. Ilmu fizik yang penuh di dada. Hai, baru jam hari load M4. Jangan tidur. So, kalau markahnya rendah, so apa jadi? Disebab kau. Markah rendah sepost gambar yang memalukan. Astagfirullah. Sepost gambar anu ada kejadian. Tolong jangan rakam. Dah rakam dah pun. Rekod. Okay, macam ni. Kalau markah rendah, it reflects that you are not fully understand about the chapter lah. Jadi nanti terus buat ya, begitu. Macam tu lah. Jadi untuk kamu sedar diri, oh maksudnya saya ni tak faham lagi electromagnetism ni. Macam tu. You can find more question untuk buat latih to be past year's question gitu. So ini markah MPC ni kan? Bukan. Oh bukan. Ya. Markah commitment, markah nanti masuk dalam 40% tu. Oh. Ada bezanya kan ni dengan KBSM? Adakah yang beza